Kedia. Huh? Mi Kediwa. Tampura. Isidi lamia. Isidi lana. Isidi. Burger, but sabai, sabai. Huh? Oda, Sibusa, you are. Clupoma. Poralia. Huh? Mi mora piava. Mela, mi mora la mugno. Put up for love. I want to be more with piava, dear Bob. Merci, sir. Okay, can eh? Because that's a door to lever the table. You can lever quickly, not that me a jiva. Learn to make another wheel, not the tabune, a wheel. We have to clear later. Okay, but the bar. Father was so sweet of South, Abu Domalan Ebon, and so you saw a book. Tanayam, you are sort of protect about of Neva Taqueta Yale, Puka, Malut Koksa, you are glued up, Buduku Bakoksa, you are. Pau, Genesi got a Kasa, you are me, but. Lagapo Pau, I mean Hokopola, particular Tala Dagapoba, Pasado Pau, Putit Pa, Adala Tahit Tala Dagpobu, more Tabudo Tapocolo, where the Poco Dinito, may Pulitil Palo Malagbog Saiva, Adol, where the Tamu Punimitakit Pinala, Tamusostrik Madali Pu, Dinito Badu, and Abutipa Po, coordinate Puda Pau, Pitinana, Adoka Saiva Kiluta. Kadigini ani masa su ini petai doba, pada zaman mak perut asyik pun ala krik sami kita asyik begini apa dah usah su ya usah. Amin. Lo, lo tak tenui ni dia pada lo baca lo mak ada tak elo hibu ni, mak ada tak elo, mak nu kota eta kui loss wala lo hibu le, mak nu kola. Tak tilo dah doba, mewi ram ni lah. Oh, ni kuat tak osko osko doba mewi ne, aduh kita ram ni lah. Atau dengan Facebook, na, bahasa dengan kene, mete di ni, oh, betul sulu lah, tapi jangan siapa, nana suara tu, bahasa dengan kene, kebab order ni lah, kebab order, limit, na, kebab power dah tak apa pun, na, tak bayu asal tu ni, bayu as, na, mewi ni tak omi asal tu ni, omi, na, mewi ni, tempat ni dah lo phone doji lah, na, atau kau ni, ye kau ada kuriya mudi kene, tiada lo, sana kene, tadi suara social media lah, kau belum. Papa, you love phone play. We need care about that. Pakicha, no. Aku dah mumsa tu ni jaya. Pakicha, adu malon. No. Aku dah, awe, pakai pad kuli sosu. Mewi dah pakai teduk dah. Kaya awe tu tiba aja. Kaya pakai pad kuli. Tak kita do, ye, me, plow, plow, lele, sumenya le, a hot hot kuli le menya. Pua amu po asopa kia lo. Le, nana, nabo, le, ne clean the blood meba. Do ye he lo li su le kod be le su tamba ba le awo ba. Do ku o we o le su te ba o te pa ne ba. Su o tu so le abu lo. Se pe mu a lo. Do se le su te su ba o te pa ne su o ta o da o lo. Do ke ke ni I pli yo ha. Do ma ta le le po po e. Do to lo lo. Do su kui ke sa te pa. Le tu pa. Tak timo buat wapko, dolar ego betul bu, dolar jua ada ke, dolar meme tak ala tu me, le tu kemar jua ada dolar, kesat apa le tu pa mata le, ala timo buat wapko mege, buat amo pola tu o tu solo, aku buat kesat apa mege, kita le mumi sat ni I, buat le tu kemar ada ni ke. Meme jeda I to ye po hipo ye kama yua atalo. Tad kai ni so yu shu te wada. Meme jada ye po hipo ne ye kama mi le yua atamal. Owa te wada le, kasa yua he tu le, tiko kodbe le tu te te ra wa. Na tu te duo ta wa. Meme da kasa yua he wada sepe mu le tu te tu ta wa. Te sa yi le tu te tu no da blo wa. Da pa tad kai ni, ko pinja ni. Akhir ini perhati lekor bi ini, hi ini betiba, mana kita tiada? Paksa tiada perhati ulah, mana? Sila ni di sana buat la, kerana you are sure la buat la, tiada bi la, akhir ini cemil orang ni pun dia, mana? Akhir ini awak tak ada orang ni nalar le suap pelau dah, pelah, lelai saya punya, pelan ni jangan, kisah luna ni awak dah tahu la. Ni ni tu lah, buat Israel lah, buat itu buat letu ada tiga ni mah. Kalau bank law bukan, ni ko Obama bukan Obama ni lah. Letu dah, sekian. Mewi ni, ni buat pora, ni buat pora mana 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 gambar dia dua nama. Ni lepoi le saya kisah luna di pion ni jono bah, kau kau, awak ni pion ni jono order ni jero bah.
Dena to to 7-11 ne o me do la. A o ne le ni ya. Me klo bu do o ba le ta khle ne o ba sa ne le ne ba. Me ya. Me wi ne di ne so la. Le po we pa he tu wa da ko de be we ne. Lo ga di do ra ka sa yo sro wa da. Ko ka da ha le ka sa yo sro wa po Israel la po de ba. A we te tu da pla da lo wa ne ka sa yo du o wa da. A we te over over da. O ku ba so ba da. Me ya. Tadu da po de pa la ba sa pe de de nu ke da le ti nya. A we te sa pe no ka sa yo lo. ทับพี่น้องก็ใช่ป่ะล่ะอ๋อขอพูดหน่อยมั้ยเมโกเกกะนี่กระจายวะเมโอปาเอเอซิซิเนี่ยฮะฮะฮะโทกะโทกะนี่ฮะคะคะคะอ๋อปอดแกนี่ปกติเหรอนึกจะสิ่งอย่างอ่ะว้าตีอย่างได้แค่นี้มันนี่แหละเก่งอ่ะตึดกะ ยามอะไรจะทิ้งอย่างเอาไว้ทอดอะไรสีเลยล่ะเอาไว้ทอดอย่างสีอ่ะมันนึกว่าคนเดียกลัวเป็นเนี่ยก็ลาวกลัวแล้วเอฟเมกินเนี่ยพลอยก็เหรอลาวกันเนี่ยลูกเวลาเนี่ยเออไปกินเที่ยวเนี่ยที่ก่อนจะไปเราไปเห็ดตัวเนี่ยผมโอ้คุลีบอลเนี่ยไปกินบุตรบ้านเราก็ใช่ยาวกว่าเนี่ยไปกินแบบภาษาไหนกันแค่เนี่ยตุ้ดตุ้ดไม่ดีเนี่ยมาตุ้ดเห็ดเนาะแค่เนี่ยปัตตาบ้าอ่ะไม่นอนก็ก่อนเนี่ยบ้านมันนึกว่าปัตตาบ้าอะไร
sa ko de be tu o wa da ko de be da o lo be klo ni ta ma a phe le ko la phe le korea ko ni ta ma da jo pho na ke ne jo pho sa na me wi ne pwa sa pwa na ke ne pwa sa pwa sa na ta ma a wa tu khu mu nu le tu khu mu nu le a khu da phe ni de da tu wi tu ka sa ywa da ba le da phe ni sa to ne pwa israel a pho ti da ba ka sa ywa ta mi the ywa da ga la You are new to the papa to let in ya. Boy, a group to poor you are the papa. May we need all, boy, our ambo poor cassade papa, our little buddha battle away. At the bar, the sayo alaba. But a sajani. May be a more party part of Tina, you are mea, our the Tina, our exile of blue, but basa poor did power. Poor did bunny, the bar sayo alaba. Poor did bunny, our theatre. Magsayo tapitama, the thing yaksayo. Okay, now, Napana. Hold up, put it one, the thing yaksayo. Hold up, put it what the thing yaksayo, who did that in all? So, she saw you shouldn't tell her, Mimi Yado, Yapo, he popo, potato, Yakama, you are tapitama, or Mimi Thumo, took her, Mamma de Gatama, took a man, Madeatama, take her down, man. Sajian linda malah, ke judul menya. Orang le menya dekah. Tadi kaya ni kau dah le bala, bala ni tu nahu gua, tu nahu gua na, nahu gua sok bala, bala pias, bala ni, nampak kau le Israel le awat de lekoplu, ada lekoplu bu ni, awat de buto bato pota gay, pota de dui tepuak dah. Mewi ni dah, it aku butu acopa dah le ni. But bawa so Abraham apa ni? Akasaya ni, pala. Bapa nunggu bapa bawa le. Awak di na awak le, awak hiwe mula le. Buo huo, tio no, awak hiwe la. Aku la buwe papangnya na gila ni aku doa. Ti kecah, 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 kaklang. Di ni sola. Bapa nunggu le ni, le awak di awak redo dia mula. Ta otau, mana? Ta otau aku tu nanti doa. Ta di depan kena awak dam dia le. Awak si akasaya. Apa na? Orang, lihat kah? Eku betul ni, jua orang tersihir kah, tersihir dekah, lolo susah ni, tersihir kah. Le, apa na? Egypt God ni, orang tersihir kah, le menyar kah. Awak kau orang le ra, ra ni, kau orang le kesalam ni le, mukesah dia na, mukesah. Awak ni bambu tu ko, hoku pudir bambu le, bambu tu ko bambu le. Tak apa, bintu awan itu dah pernah ni ya, tenir. Muda tak apa, bintu awan ni, tak muda bodoh pun, merah sahaja betul siapa. Oda, awak tu ni, bawa dalam ni lah, mukesa, mukesa ni awak tu naik dalam ni lah, mune mukesa awak ni, jula awak mula menakwa, mewi dah, botak dah ke, awak mula gokah, apa lah, jadi ada coba, coba bintu udah awan ni, awak
muda tawa apa saja ni, na, lekir ka, orang pay ni awak tak dekai le, kesal le baca le tak tiri tak hisat tak muda, tak lupa kau ikut betul ni mah, tu tiba awak tu penuh baca le pasti ni mah abu bika wira penuh dah ketiti, mewira awak tu nawa dah le kesal we ni, nak kau le awak tu tak tahu kau le papa awak alor ni. Di apa nanti ni lah. Sida ni awal tu ni kekem muda kita kiri. Napa no? Aku lo hoku boleh faham ni. Ada sih me ada mula. Ada mula. Tak cakap ada cemua. Cemua, no? Kamu gimu tu cek akhir ni. Lainnya kau pun nanti tiuan ni isi dia lah. Akhir ni nanti tiu yuan cemua ni mikurun awa. Hei, kurun awa. Benda awal kecil atau tiu tiu ni mikurun awa. Oh balia, no? Orang tak sudah cari ni. Di ni tu awal dia nak kita sudah satu cewa. Orang awal dia bawa orang ke sana dalam menunggu lah. Mau tu tu tiri ya, tiri nak gaya satu tu muda orang gaya. Lepas ni kan? Tak kaya ni orang bahkan tak eksan, tak eksan. Mereka cekik tak ada di ke balai lah jangan mana. Tak kaya ni tak eksan, tak eksan sih dah ni mula. Sila ni mungkin awak berfikir mungkin nak pusing khawatir pakai wajah tu mianan mah tu, jadi jadi dah awak kini kita eh, no, kita eh tahu tu, no, orang kita akhirnya mungkin satu ni ni buat buat apa dah kita eh tuai, tuai, buat apa dah kita eh ulang, nampak ah cikgu gugur, ni lah cikgu gugur, nampak jadi cikgu gugur, bateri kita eh lah, ni betul bateri mah, yo buat sila bah. Poh, dan jemit olah ni mau, jemit ke egg daging ni mau, jika silo, jika mati lo, jika salo, jika pusi lo, jika o silo, jika salo, terjiwa so, ni soraga. Tiada. Ini tiada apa, me badu ni dah ubi terjiwa. Orang lembah banyak ni. Tapi kaya orang ubah kalau, no, awak. Bakal awak tu bawa dah ke saya, na awak kau dah le divine kinship, na awak kau dah le sopa, sopa demi jujur sopa, sopa le udah asukum bola, jua asukum, na awak tu ni tua dah le asukum bola, di tu dah kedudam nunda agan ni tua dah jua di bawah, kira dah le dah, le menyar dega, tadi kaya ada set part dia dah, na. Set pada lalu pasti set pada lalu demi jadi mah, awak di nak ini, mewa nak kesah diri pada bagai jila, awak bagai kesah le, hiwa dah tak suka kemula awak diri pada kelewa dah kasih menyanggo, le menyanggo. Tadi kaya orang hezor, no hezor nak isi gom mewa dah kesah le, awak hiwa dah si gom tak suka kemula, tadi kaya ni kesah mu, tapi kesah kuah. Napa lah? Awak tu ni kesal muka je, kesal kuah je, kesal yang ni odoh, amu dah kuah. Napa lah? Mimi ni lekir ka? Tadi kaya aduh mimi lah, aduh bis, dahlo aduh bis ni mimi dahlo awak pergi kerja ni, asukum bodoh. Awak tu bawa dah le iji kau bun ni mimi bawa le awak asukum bodoh, napa? Le awak pergi kerja ni le buat. Pasu ni lah, begitu. Ke lewat nak kaka, no? Mereka itu anubis ni, ni mereka kau dah gila. Egypt atau sisu tesu punya, mereka sah dengan lah sud lah, begitu barah, no? Lepas menyar dengan, menyar dengan ni orang mereka itu tong, awak apa hal le? Tak ubah gusi, kesah. Agar akhir ni, papa tak ubah gusi tu, tua, oh, papa tak ubah gusi, oh lah. Mereka itu blood kau papa kesah juga dah leh ni, begitu donem dulu, tak ubah gusi. Apa na? Apa yang ada? Aku na kesal diri pa. Na jadi tebal lah. Tadi kan itu loss awak diri dah lah. Apa yang? Aku na tak kesal diri pa lagi ni. Awak deh kalau dusukan ni dah. Awak deh awak berkhidah dah. Bahasa awak deh ni demi tetap apa? Masa potek sih gola. Aku na mereka masa ni macam tebal. Aku na awak deh tak suka na buna kesi gane. Tak mana dah, oh tak kupa kuse, oh mewen dah, tak tiga setat muda itu pak, oh dah laki dekha. Tadi kaya ada tu tibu ada di bawah, pala balu tau ada pota cik, pota onu di depan, pua Israel lah poda leh ni dah, mahu dah. Tadi kaya ni buka wadah leh,
mula awe ayua ayua ini negara ludo pada wada putachi putasi le akhirnya teninya ini akhirnya nawa ngecakwa mampu mian le negara ludo wada coklat tu le meuade mampu bela mian thani sejauh ni pom mawa da Israel boleh pan ni atas utara dal le kuil le kuapel le terbawa aku dah ye je ti wada mana le ni pale kuawa beating beating ni apa aja pahoda ni pahoda ni Pakai bone kerel lekwa, mesti kerel lekwa. Tukar aja. Macam, ah macam ni, le Facebook bone dia, le kiki tu kiki tu ni, ni ke mata dia le. Patan orang cewa dia la, ha kiki tu kiki tu ni, ye kago, oh ye higo, tapi kalau kita beri ni lah, no? Orang apa, meja tapi ada ni apa, ah ni ke plaza, le pun ni le. Kiki kini agak jahat harus tak cipta ni, no? Orang, awak tak dengar ni dah orang ni apa, no? Pasal tu nak ni pakai nyontir panen tak loko awak dah mula. Edo tinjau sura, mewi do, edo edo doni awak dah tak sura kamu, tu lelai dah macam. Aku do, kini awak sopa ahas do sopa manasi ni mo, awak tu le ludo awak agak sayu atagai ni, le ludo awak dah putas siwe ni, no? Aura lek banyak, aura ye lor dewa dah kesayu hati pun awal dah agal oh, tu ke hutan wala kesayu apa leh dekale, muka sahaja ni ay, tu kesayu ni leh, awal tu muka ni, pagi sayu alat kerok ketiga tua, ketiga tua si jangan tembel agawa, ye lor dewa lor muka sahaja ni ay, pasok ini pagi leh le, tak cahy moye pagi batu ke pa, leh lor tak cahy lah, tu lor dewa mah, macam. Pam nak kau le? Ah, orang the blood kau ni, tu dah le, lo kerau orang ketiga orang ni kerau orang ni le, kesayu, mea, kesayu lo bego, mewi ni dah, akhirnya bego order order aku ni, lom ni le, tong, mea, aku tu dah ni dah, cina kerau weda, bekesan ni lo, apa na, mewi ni dah, akhirnya pota di depan, lo tu ko kesayu ada game ni le. Kem tu mewah tu nomor ni, kem ni apa tu thora lagi, web mana Facebook, Instagram, mewi dah smartphone, smartphone mewi tu over ni tu umur dia. Kem ni muka dia tu, tengah tengah tu pun fokus ni dia. Sabuah mana tengah tengah ni baru ni lemalat. Pusat itu nyoba lah. Aku tu dah ni, ni eno tebal lah. Muka satu ni jaya ni. Kerana pada kesayu ada itu pala begon. Orang dah amal lah. Mea, mewi ni taku bagu ti. Taku bagu ti ni kerana pada payu ada lah. Napa na? Akhir ni perlu ada mula. Taku bagu ti, taku bagu ti. Wira. Akhir ni ye eno tebal lah. Tengok nol ni. Luar taku bagu ti. Aku tu dah ni lah. Shua posu teror ni tertutup lah. Napa na? Orang taku baku dekat orang ramai, awet itu kesayu ane. Napa na? Aku tu rani tu, mimi nama, negesayu mimi pelir dekane. So you should tu ko awet a play bodoh ni. Ye lor tu ko awet a tu ko kesayu ane mili ane. Orang mimi le, ya lor, ye pa hipo, ye kema yuata lor. Orang buka. Mimi ya lor, ye pa hipo, ye kema kesayu ata bida malor. Ye nak ye te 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 ye pi je, dah ye puru deh wah. Ye pun beli ok kan, ni ye take pi dia. Ah, penuh sekitar ni cuma iPad allah wah. Ye cuma ko otak, awak jatuh dah screen mana, odah metik lah, odah bed tu lah lah. Ye cuma kena betul thora ni dia. Mewi ni dah, tapi lo phone pada do lah. No, cuci pun ni mana tika lah. Awak hapa khusus ni je, jangan. Terbaik. Aku orang mimin nama negara Amerika le. Nohana ni mimin nuja. Itu negara Amerika le. Orang apa? Dalam mimin ye dah ye buat hipo kobo, si kema, juata pita malam. Negara ini sukar terbaik orang le dengar. Hoku tama dah negara tama ni pembawa kia negara terbaik. Pakai ewe tegar do, pakai tahiwe tegar ni lo. Lepas mana? Lepas mana? Awak tahu ramu la. No one can serve two masters. Pakai sakia dah mampu mahu itu tiba.
Tegani, pergi air atau tegani pergi tahi allah. Ne air ada ke saya orang ne air ada. Che di tu to dia tu siapa? Orang ni ke air pelir tegani. Kau je, no? Air saya ni mita leda pula. Malah lucky, elok menya ataka, elok menya. Allah menya menya, oh Allah menya, Allah okay. Orang immortality, pakuwe dalam ni le, tadi tu siapa aku boleh dapat? Mewi dah, start soda kau mau pesan logo we dah. Mewi ni dah, victory, taman ni dapat nak pesan logo we dah. Mewi ni dah, wisdom dalam ni le, tadi ni anak boleh dapat. Mewi dah love, tak eh, pakuhud, pada saat itu pakuhud tak eh tu ni, pada pada kuhud tak eh, hulah, tak eh berlupa lah, tak eh ni berlupa kau ada lah, nteri. Tapi sahaja kami lupa untuk ekor adalah. Di sini tu sensual excitement. Tapi tanya sahne pasal loko kau ada yang mite ni me ikut kemaja. Tenolah. Itena le. Tapi tanya ni mo. Tatal lo uwe datar. Masa pegawai udang ni le. Le boh aku bu. Pegawai mele tadi tak perlu wilaki. Orang pergi dari le, pergi orang dah tadi pa, bahasa polot hiwe dah sikhal ni mem ni le, kesayuhalo. Ah orang, macam ni le buta kapa caw dah, terak dah, nol le ni prepare dah le, nol le prepare, nol le mada si nol miba, ya, nol le ni mada si dah le terak mito malah, orang puan ni akhir ni pergi perlawah di dada, tapi nol le doni ni. Teramu, apa nak? Aku ada dah cakap dah coklat tu ni gokwin ni, pilih ni lima pun ni ada. No, telok gokwin sih kau ni ania ania ni macam deal leh lah. No, aku terang dah mumsad ni ni ni, jadi ada tu kau berada tu ke mama ni kata mana? Ti kota mana? Oh, macam ni tu tiju ke telok? Oh, telok lah apa tu leh mana lah? Terakhir pun cuita cuita ni dia mah, no. Pasal tu kini, ye dah terima la, power dah no itu dalam ni la, kesayuan ni dek, no. Aula, meme yara, ye pa ipo, pegamawe, kesayuan, tapi tak malah, moga saya suri keluhan, kueko di nawat ni dek, kebat siapa. Tablu doma, me kesayuan tablu po, tasyu suwa, kudaan ni pa, betiba, kesayuan ada tu sama sa, kesayuan dah hehe pa, tablu doma. Orang pakai hutan dalam bawa, pada hutan gaba. Orang suai dalam masa bawa, le dalam ta buta bata le tak kelu allah tete. Sekarang alolan sublaw, pada kibat sibat le buat mungkin le tak kita keluar dipan, naga suai masa bawa ni kepai roba. Pada tuan pada sibun alak periksa mungkin, sibun apa dah usah suai usah. Amin.